selamat sejahtera. Saya Izzati daripada syarikat perumahan Oriental Kedah Realty. Hari ini saya ingin bercakap tentang perbezaan antara deposit dengan down payment. Mari kita tengok perbezaan antara deposit dan juga down payment. Down payment adalah 10% yang perlu dibayar oleh pembeli semasa sign SPA. Dan juga pembeli boleh tambah lagi down payment tu jadi 20%, 30% untuk kurangkan monthly installment. Deposit adalah pembayaran untuk penempahan plot. For more information, boleh contact saya di nombor yang tertera di bawah.